Penarafan atau penggeredan ke atas 608 buah masjid mukim seluruh Kelantan akan dilaksanakan Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan Naik secara berperingkat bermula tahun hadapan. Ia bertujuan memberi standard dan piawaian yang tinggi kepada masjid bagi memastikan ia berfungsi dan berperanan dengan lebih progresif serta efektif. Mereka harus bersaing untuk menaikkan taraf. Jadi dengan cara yang sedemikian, kita berharap kualiti di tiap-tiap masjid di negeri Kelantan ini akan dipertingkatkan lagi. Kriteria tu salah satunya semestinya ialah dari segi pengurusan kewangan. Yang kedua, mungkin dari segi kebersihan. Beliau ditemui media di Kota Baru.